beramai-ramai ini adalah satu budaya yang datang daripada negara jiran. Okey, ini adalah budaya negara Indonesia daripada dulu lagi. Dan saya tuan-tuan dah tengok video tadi dan saya difahamkan ia berlaku di Malaysia, dan saya mengharapkan agar budaya seperti ini tidak perlu dikembangkan dan tidak perlu diteruskan. Budaya para sahabat kejut sahur dan budaya solat tarawih yang teriak-teriak diharamkan, dibawa budaya tersebut sampai ke negara seberang Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi para sahabat dan teman-teman dengan Mas Farhan. Gimana kabar-kabarnya? Semoga kalian semuanya sehat-sehat sahaja. Yang baru bergabung di videonya Mas Farhan, terima kasih banyak-banyak yang sudah setia menonton di channel ini. Saya doakan semoga kalian semua dimurahkan rezekinya, dipanjangkan umurnya, dijauhkan dari malak bahaya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Oke para sahabat dan teman-teman, di video kali ini Mas Farhan akan nge-reaction beberapa video yang sudah di-tag di TikTok Mas Farhan tentang tarawih yang teriak-teriak para sahabat, yang tak ada guna. Sallu sunat tarawih rakaatan jami'atan rahimakumullah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallu alaihi. Macam itu para sahabat. Ini budaya semacam ini di Indonesia yang setiap tahun viral, dari solat tarawih laju para sahabat, dan solat tarawih imamnya ketika mengumandangkan sallu sunat tarawih rakaatan jami'atan rahimakumullah Allahumma sholli ala Muhammad, yang teriak-teriak para sahabat. Ini sudah viral setiap tahun yang ada di Indonesia para sahabat, tidak ada perubahan. Dan video tersebut para sahabat malah masuk budaya tersebut ke Malaysia para sahabat. Aku terkejut, di-share kepada Mas Farhan. Mas Farhan, tolong ingatkan, jangan bawa budaya Indonesia ke negara Malaysia macam itu para sahabat. Majoriti kan kebanyakan juga bekerja daripada Indonesia para sahabat yang bekerja di Malaysia. Kemungkinan mereka sudah menetap lama dan kenal dengan orang lokal di sana, dan berbincang-berbincang macam kejut sahur para sahabat. Menjadi perbincangan juga di media sosial di Malaysia, kejut sahur yang hanya ada di Indonesia. Dari pukul 1 sudah pukul-pukul jidur dan pukul-pukul gendang para sahabat, dan juga melantunkan musik-musik dan juga kejutkan sahur yang ada hanya di Indonesia yang berlaku para sahabat. Dan ini juga melebar sampai ke negara jiran kita Malaysia para sahabat. Banyak netizen Malaysia mengecam, haram hukumnya budaya Indonesia, kejut sahur dan juga solat tarawih yang teriak-teriak. Ini haram hukumnya dibawa ke negara Malaysia. Dan para sahabat penasaran seperti apa kritikan seorang netizen daripada Malaysia para sahabat? Kita simak videonya. Apa-apa benda boleh komen dekat bawah. Tetapi jangan lupa bantu sokong channel ini dengan like, comment, share, dan subscribe-nya. Kita tonton sama-sama. Let's go. Ini lagi. Apa gunanya coba? Gunanya apa coba? Teriak-teriak. Tarawih Gor 2026 patut riuh. Dekat belakang rupanya ada ketua yang mengajar. Hah? Jangan sampai ketuanya itu dari Indonesia loh. Dipimpin gitu para sahabat. Ayo kuatkan suaranya gitu. budaya kejut sahur beramai-ramai ini adalah satu budaya yang datang daripada negara jiran. Okey, ini adalah budaya negara Indonesia daripada dulu lagi. Dan sejujurnya, tak payahlah nak bawa budaya ni masuk ke Malaysia. Tak payah, orang Malaysia tak perlu nak ikut budaya ni. Sebab bagi aku, budaya kejut sahur buat bising di awal pagi ni lebih mendatangkan banyak keburukan daripada kebaikan tau.
Okey, jom aku cerita sikit lah aku punya pendapat sebelum tu. Korang yang minat konten-konten isu semasa, info terkini, boleh tekan butang follow dekat sini dan tekan mantap. So kalau korang nak tahu budaya kejut sahur ni, okey, ramai-ramai akan berkumpul, berarak, pusing satu rumah ke, satu taman ke, satu kampung ke, dan bukan setakat bagi tahu pasal sahur, bukan setakat berselawat ke, berzikir ke apa, tidak. Bergendanglah dengan alat muzik lah, apalah, sambil buat bising di awal pagi. Bahkan ada tempat-tempat tu aku tengok siap naik motor lagi dengan bunyi hornnya. Okay, so apa keburukannya guys? Keburukannya simple saja. Aku rasa dekat tahun 2026 ni, di zaman yang dah serba canggih, teknologi semua ada, aku rasa semua dah boleh bangun sendiri dah. Phone masing-masing dah ada alarm. Masing-masing Betul. ramai yang ada family, Semua dah alarm. boleh kejut, isteri boleh kejut, suami boleh kejut. And kalau tak ada semua ni, aku rasa dia tu tak nak pun bangun sahur. Okay, kalau dia dah tak set alarm, tak buat apa, memang dia tak nak bangun sahur. Cuba kau bayangkan ada someone ni, dia kerja hospital, okay, dia buat OT, lepas tu dia balik rumah pukul 4 pagi, dia dah sahur awal-awal siap-siap, dia dah sahur siap-siap awal-awal, pukul 3 macam tu dia dah sahur, so dia nak tidur terus lah. Pukul 4 dia tidur. Tiba-tiba 30 minit kemudian, dia dengar bunyi bising gila, bunyi horn, bunyi semua ni lah. Kejut dia sahur. Kau nampak tak betapa bengangnya dia, yang dah penat satu hari and then just nak tidur dengan tenang, tiba-tiba ada benda yang mengganggu. Guys, sahur bukan wajib guys. Sahur bukan benda wajib. Okay, sahur ni sunat. Okay, and sahur ni tak perlu hujung-hujung pun. Yes, memang lebih baik di hujung-hujung. Tapi kalau orang tu nak sahur pukul 2, pukul 12 pun tak ada masalah kan. Lepas tu ada yang lagi dahsyat, orang-orang Indonesia bawa budaya kejut sahur ni sampai ke negara Jepun tau. Kau tahu tak negara Jepun tu Oh ya, ke Islam. Majoriti TKI, tenaga kerja daripada Indonesia sampai terbawa ke Jepun budayanya. Sangat-sangat tenang, tak suka bising-bising. Ni kau buat bising pagi-pagi dekat Jepun, buat apa kan? Jadi dekat Jepun pun tak payah buat benda ni, dekat Malaysia pun tak payah buat benda ni. Melainkan dekat kampung kau tu, budaya kejut sahur, tradisi ni memang dah ada daripada dulu. Okay, fine. Kalau kampung kau dah biasa buat, kau buat lah. Mungkin orang-orang kampung kau dah tak kisah dah pasal ni. Tapi kau baru buat dekat tempat baru, macam yang aku tengok ni dekat Balakong ke apa ke. Balakong tu dah lah ramai Cina weh. So tak payahlah bawa budaya ni ke tempat-tempat baru, lagi-lagi dekat kawasan-kawasan bandar ni Okay, itu pendapat aku. Korang boleh komen pendapat korang dekat bawah. Macam biasa yang nak support Wibro, tekan butang follow. Tindakan sekumpulan individu memalu kompang Oh, dan menggunakan ini pembesar suara videonya. untuk kejut sahur di kampung Balakong mengundang kecaman Kejut netizen yang sahur menganggap ia atau bukan buat budaya Malaysia. pesta. Kejut sahur itu Netizen sunat, tetapi bila tegas, bertukar jadi perarakan dengan Malaysia paluan ada kompang adab dan bunyi kuat sendiri. seawal 2 pagi, Jangan bawa-bawa ramai mula hilang sabar. masuk Video budaya game kejut sahur di seberang. Balakong mencetuskan perdebatan hangat apabila netizen menegaskan bahawa tradisi seperti ini bukan budaya Malaysia dan boleh mengganggu ketenteraman awam. Dalam negara berbilang kaum dan agama, persoalannya mudah, semangat Ramadan itu tentang keberkatan atau tentang siapa paling kuat bunyinya? Oh, ramai gila. Siap dong. Ustaz daripada Malaysia juga menonton video tersebut para sahabat. Apa tanggapan Ustaz daripada Malaysia? Wabarakatuh. Saya percaya tuan-tuan tengok Waalaikumsalam video tadi warahmatullahi dan wabarakatuh. saya difahamkan ia berlaku di Malaysia dan saya mengharapkan agar budaya seperti ini tidak perlu dikembangkan dan tidak perlu diteruskan. Saya mengharap kerana di dalam negara kita ini bukan semua orang dianjurkan untuk bersahur. Ada perempuan yang haid, ada perempuan yang berada dalam keadaan yang nifas, ada anak-anak kecil, ada orang yang mempunyai baby yang perlu untuk tidur, yang mana mereka ini tidak disuruh pun untuk bangun bersahur. Jadi kalau kita lakukan perkara ini, kita akan mengganggu mereka. Bahkan di dalam negara kita juga ada orang-orang yang bukan Islam yang mungkin mereka akan tiba-tiba benci kepada Islam, sedangkan Islam tak menyuruh perkara ini untuk dilakukan. Saya tak ada masalah untuk kita azan lebih daripada sekali untuk mengejut orang sahur di waktu Masjid. pagi. Azan yang pertama sebelum subuh dan azan yang kedua itu berlaku pada waktu subuh. Tapi jangan dibudayakan
budaya yang seperti ini kerana ia tidak disuruh oleh agama. Ibnu Jauzi antara orang yang pernah mengkritik perbuatan membaca Al-Quran di menara yang tinggi pada zaman silam, kerana menurut beliau itu adalah mengganggu orang yang sedang tidur di waktu malam. Jadi saya mengharapkan agar kita semua bersatu hati untuk kita membantah perkara ini dan tidak perlu untuk dilakukan dan dikembangkan di Malaysia. Wallahu a'lam, moga-moga ada kebaikan. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya Allah yang berondong ya Allah. Orang Indonesia pergi ke Mekah umroh, malah doanya kayak gitu. Di Menteng Pondok Indah ya Allah. Aku juga punya rumah ya Allah. Amin, amin. Yang sayang sama aku, yang sayang sama anakku ya Allah. Jamrolex tengok ya Allah. Yang berondong ya Allah gitu doanya. Banyak ya Allah. Ya Allah, Erme juga nggak apa-apa, Erme. Iya Tasbih benar ya Allah, Allah, BMW. tasbih BMW Allah. ya Allah, benar ya Allah. BMW seri 7 yang baru itu bagus banget ya Allah, mau ya Allah. Allah berondong ya Allah. Kakek saya, adiknya nenek Mama saya Gufron, menyelesaikan kakek kota saya Ambon. yang menyelesaikan kota Ambon Siapa namanya? katanya. Dari Angkatan Udara, namanya Harmaen. Kenapa Mama Gufron nggak dikirim ke Bongkar sama Iran saya semua. ataupun ke Israel? Seandainya saya diilo-ilo sampai dicaci maki, sampai dibunuh, dunia ini pecah hancur. Betul atau tidak? Turun semua. Hati-hati, banyak Mama kalau kita Gufron. dibukakan. Karena saya ini mendet, nggak mau cerita. Karena ini sejarah ini mahal dan mahal. Betul atau tidak? Apalagi ilmu. Sepol PP jancuk jaran karena orang jualan dan pembosang. Semoga gedung Sepol PP hancur berkeping-keping. Terima kasih. Menurut saya Sepol PP pada saya dengar. Kalau dasarnya Ustaz Sedeng dan Syed. Kalau ada Sedeng menabi Sepol PP polisi ala ben kau lah pada saya dengar. Saya medio Sedeng pada saya dengar. Terima kasih. Sompak ada Rasul udah. Senang ibu di. Daripada lancar sekian amin. Tabung halangan. Nah, itu dia para sahabat dan teman-teman video yang sudah kita simak bahwasanya budaya yang ada dekat Indonesia yang setiap tahun viral. Mas Farhan juga banyak kali Mas Farhan mengingatkan budaya semacam itu tidak patut untuk diwariskan, seperti halnya juga kejut sahur para sahabat. Kejut sahur ini mungkin yang dulu storynya mungkin kalau dulu tak ada zaman modern, orang tak ada alarm, tak ada handphone. Kalau ada pun itu hanya segelintir orang kaya lah, kalau dulu lah macam itu para sahabat. Tetapi di tahun 2026 ini para sahabat, semuanya sudah serba modern, serba canggih. Orang semua per kepala, tak Malaysia, tak Indonesia, semuanya sudah memegang handphone Android maupun iPhone para sahabat. Ini mereka sudah settle dekat sana menghidupkan alarm. Mereka pun nak pergi tiap hari pun nak pergi kerja. Mereka tak perlu untuk kejut seperti halnya jiran-jiran kita nak kejut untuk bangunkan pergi kerja. Ini seperti halnya itu para sahabat. Pergi sahur pun ini semua mereka sudah settle dalam alarm. Seperti halnya Mas Farhan ketika berada di Malaysia para sahabat. Mas Farhan sudah memberikan alarm 5.30 karena waktu imsak 6-8 menit macam itu para sahabat. 5.30 Mas Farhan sudah alarm bunyi. Mas Farhan kasih hangatkan lauk ataupun nasi sudah masak yang ketika berbuka puasa masih ada, tinggal makan saja. Tak ada budaya kejut-kejut sahur yang ada di bandar di tempat Mas Farhan para sahabat. Yang Mas Farhan dengar itu hanya suara azan 2 kali. Yang pertama azan sebelum subuh, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mula-mula para sahabat, Mas Farhan terkejut. Hah? Masa sudah subuh macam itu? Dan setelah aku tengok jam, oh endaklah masih belum. Dan setelah itu aku tanya-tanya kepada orang Malaysia, orang lokal kerja. Ketika aku kerja pada sahabat, tanya kepada teman rekan Mas Farhan yang orang lokal Malaysia. Kenapa di Malaysia ini kok azannya ada 2 sebelum subuh sudah azan macam itu? Oh itu kejut sahur. Tak sama dengan kampung engkau yang kejut sahur macam pukul-pukul gendang dan juga membuat bising. Itu lebih banyak keburukannya macam itu ketimbang kebaikannya di zaman modern di tahun 2026 ini macam itu para sahabat. Dan tak tahunya
di pertengahan bulan ini para sahabat, ternyata berlaku di Malaysia. Budaya kejut sahur juga dibawa oleh segelintir orang Indonesia para sahabat ke Malaysia, termasuk di Belakong itu dan juga di Taman Melati apa itu, perumahan apa itu para sahabat, rumah-rumah flat itu para sahabat. Dan yang paling pelik lagi, yang bikin malu para sahabat, seperti halnya ketika tarawih. Kalau tarawih yang ada dekat Indonesia, mungkin Sallu sunat tarawih rakaatan jami'ah rahimakumullah. As-salatu jami'ah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallu alaihi. Teriak-teriak yang ada dalam video itu memang berlaku di Indonesia, para sahabat. Berlaku di kampung Mas Farhan pun, segelintir musola, segelintir masjid, ada orang yang semacam itu. Orang yang semacam itu, kemungkinan kebanyakanlah orang yang memang tidak ahli untuk beribadah ke masjid selalu, para sahabat. Orang itu hanya setahun satu kali menginjakkan kakinya ke masjid macam itu, ketika solat tarawih dan juga ketika solat hari raya Idul Fitri macam itu, para sahabat. Ini kebanyakan setiap harinya mereka solat subuh, solat duhur, solat asar, solat maghrib, solat isya. Mereka tak pergi ke masjid, hanya di hari di bulan Ramadan saja. Makanya mereka itu seperti halnya untuk meriahkan katanya para sahabat. Tetapi kalau ada seorang kakek-kakek, uncle-uncle yang juga ikut sholat tarawih di sana, kan rasanya kupingnya ini rasanya nak pecah macam itu para sahabat. Dan di Malaysia yang terbawa itu ada yang mimpin macam itu, budak-budak kecil. Kalau di Malaysia itu budak-budak kecil. Harap-haraplah di Malaysia itu jangan dikembangkan, karena budak-budak kecil itu kan diingatnya ya, dulu aku masa tarawih ada yang memimpin gitu. Takutnya dikembangkan para sahabat. Itu yang ditakutkan. Makanya gak usahlah bawa budaya-budaya yang dari negara jiran sebelah terbawa sampai ke Malaysia. Bahkan diharamkan macam itu para sahabat. Bahkan ada suatu artis yang minta berdoa ketika melaksanakan umroh para sahabat. Ini bikin geleng-geleng netizen para sahabat, malah meminta berondong yang kaya macam itu. Kan mungkin kalau engkau nak minta berdoa pun dalam hati lah macam itu kan, macam itu para sahabat. Mungkin videonya sampai di sini para sahabat, dan teman-teman apabila ada kata benda yang silap, Mas Farhan minta maaf sebesar-besarnya. Mohon dibenarkan di kolom komentar. Mas Farhan undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.